Okey, jom tengok bahan-bahannya. Pertama saya pakai 2 mayang daun kari, daun karapulai. Kemudian ada 2 tangkai daun sup. Apa pakai yang fresh sikit. Kemudian ni saya pakai apa tu? Daging 200 gram ni saya dah hiris kecil, kemudian saya dah rebus awal supaya dia cepat masak. Tak maulah kita duk masak lama-lama satgi. Okey, apa boleh guna daging kisar juga. Kemudian saya ada bawang besar ni. Saya nak potong dadu satgi. Kemudian saya ada 6 biji kentang. 6 biji kentang. Saya nak potong dadu juga. Kemudian ni bahan blend kita. Kita ada cabai kering, ada bawang besar dan bawang putih. Dan sepaket serbuk kari daging. Okey, ni bawang besar hak seketul tadi yang saya dah potong dadu ya. Dah siap. Okey, kemudian kita nak potong apa nama kata potong kentang pula. Okey, kentang ni kita potong dadu, hampa potong kena jangan terlampau besar. Okey, kita agak-agak aje. Ha, tarau saya dah potong ni lah. Okey, kalau hampa lebih teliti hampa potong lebih elok. Sebab apa kentang ni kita tak boleh potong dadu dia tu besar? Sebab nanti bila kita isi dalam apa tu? Isi dalam curry puff jadi tak elok, timbul-timbul pula. Ha, hampa potong je halus-halus nah. Sebab kita nak makan. Okey, potong tengok. Saya potong pun boleh lah kan. Ni pukul 12 dah hampa tahu. Duk buat menatang ni. Okey, yang ni dah siap. Untuk bahan blend ni kita masuk je dalam blender. Bawang besar sebiji. Kemudian bawang putih 3 ulas. Dan cabai kering ni kita rebus dulu. Kemudian baru kita bubur. Saya pakai 5 biji ya. Kalau hampa tak suka pedas, hampa kurangkan sikit. Kita blend, lepas tu kita buah ayak sikit. Macam biasa, takkan tak biasa kan masak. Okey, blend sampai hancur, sampai halus lagu ni. Dah siap. Okey, jom kita nak masak pula. Okey, mula-mula kita masukkan minyak ke dalam kuali. Agak-agak je untuk menumis. Jangan terlampau banyak. Kalau terlampau banyak sekejap lagi, belinang kuah memang tak elok lah. Okey, bila minyak dah panas, kita ambil sikit bawang yang kita dah dadu tadi. Kita tumis masuk ke dalam minyak yang panas ni. Minyak memang jangan banyak tau. Takut sekejap belinang pula dalam kuah apa. Dalam kulit kulit kari pap kita jadi lembik pula. Kemudian kita masukkan daun kari. Kita tumis lah sampai dia perang-perang sikit ataupun naik bau. Apabila bahan tumis kita ni naik bau garing dah layu, baru kita masukkan bahan yang kita blend awal tadi. Lepas tu hampa boleh masukkan terus rempah kari daging ni. Tak payahlah nak tunggu lama-lama. Boh terus saya pakai kari babas ya. Sepaket ni dah cukup ngam, dah sedap, memang terasa, memang marvelous lah. Okey, tak payah duk tambah-tambah lagi sebab kita pakai cabai kering juga tau. Kita tumis ni sampai pecah minyak. Sampai dia punya rempah tu betul-betul masak lah. Okey, kalau hampa rasa macam susah sikit, hampa buayang sikit sebab kalau kering sangat kita susah nak nampak minyak tu dia pecah. Kita boh bagi berair sikit. Kita masak lah sampai dia pecah minyak. Ni nampak tak ni duk pecah minyak dah ni. Kita hampa kena rajin kacau juga tau. Lagi dia jadi tengok macam berkerak kat bawah tu. Dia duk mengalip ni tanpa biar tahu. Lepas dah pecah minyak ni kita boleh masukkan kentang, masukkan bawang selebihnya yang kita dadukan, kemudian masukkan daging. Okey, walaupun daging tu kita dah dah rebus awal tapi kita bubuh juga sebab apa? Nak bagi dia apa? Serap dia punya rempah kari tu memang sebati elok lah. Okey, kita masak. Kita nak masak sampai tahap mana? Masak sampai kita punya kentang ni betul-betul empuk, sampai kuah dia betul-betul kering. Okay, kita tak mau ada kuah sikit pun. Okey, kita bubuh ayak lah. Ni pun tak cukup lagi ayak. Kita bubuh ayak sampai kentang ni tenggelam. Sebab apa? Memang bila kentang tu tenggelam, bila ayak kuah kita tu kering, dia memang ngap pula. Dia memang ngam elok lah. Kentang kita tu dah empuk. Kita bubuh ayak, tambah ayak lagu ni bagi dia sama parah dengan kentang tu. Lepas tu hampa tunggu je. Sambil tu hampa jangan duk cangok, duk meralik merata dah. Hampa kena rajin kacau sebab dia memang mudah jadi berkerak kat bawah. Takut apa, lagi hangit pula. Hangit pek. Hampa katalah saya ajak ajaran sesat lah apa. Okey, gurau sikit-sikit lah.
Memang kena rajin kacau lah nak buat hampa. Lepas tu hampa jangan lupa kita perasakan dengan garam. Lepas tu kita masukkan gula. Saya pakai lebih kurang 2 sudu lebih gula tau. Ha, ikut hampa lah. Hampa kalau suka lebih manis, hampa tambah. Hampa bubuh tu hampa rasa lah. Ha, satu lagi, siapa yang nak bubuh bahan perasa dipersilakan. Tak ada masalah. Terpulang. Ikut suka hampa. Okay, kena rajin kacau macam biasa. Ha, kita tak payah risau dah sebab daging tu dah empuk dah. Cuma kentang kita tu lah. Okay. Kita nak kena tunggu sampai kuah ni betul-betul kering. Kita tak mau ada kuah lagu ni. Sebab apa, bila berkuah, inti ni berkuah, nanti dia punya kuah tu akan ganggu kita punya kulit pop, kulit popiah pula, kulit apa tu, kulit karipap. Ha, jadi lembik lah, bocok, jadi pecah lah, melinang keluar kot tempat kelim tu. Ha, jadi tak elok lah. Ha, satu lagi hampa jangan lupa nak masukkan daun sup. Ha, saya pun hampir-hampir terlupa tadi. Okay, kita gaul lagi bagi sikit ni macam duk basah-basah lagi. Kita kena bagi kering lagi. Kena rajin kacau lah. Ha, hampa kalau malas nak kacau, saya ambil senduk ni kacau kepala hampa. Okay, hampa janganlah marah pula no. Saya nak gurau sikit. Biasalah orang Kedah ni gurau lagu tu. Lagi ada pula merajuk. Ha, ni nampak dah ni, dah kering elok dah ni. Dah si memang dah empuk lah tau. Hampa boleh tutup api, sejukkan sebelum kita isi dalam karipap. Subscribe Kaos Channel ya guys.